Okey, kita nak ucapkan tahniah kepada Khalif Baskes kerana muncul dengan single terbaru mereka iaitu Hanya Mimpi. Yes. Dan kali ini single mereka sangat-sangat istimewa sebab selalunya kita dengar Azmi yang menyanyikan secara solo kan. Dia memang lead vocalist kan. Tapi dia duet pula. Yes, dia duet dengan ahli kumpulan dia juga iaitu Nadira. Dan Nadira pun macam nervous mula-mula nak try, tapi dia try juga. Dan percubaan pertamalah dia duet dengan Azmi. Dan sebenarnya diorang pun katanya akan keluarkan single yang lebih banyak setiap tahun. Malam takkan lagi berulang. Okeylah, saya bersama dengan Khalif Baskes yang baru saja mengeluarkan single terbaru mereka bertajuk Hanya Mimpi. Tahniah diucapkan kepada Khalif Baskes. Okey, cerita sikit pasal Hanya Mimpi. Dengan ceritanya, Nadira dipaksa menyanyi dalam lagu ni. Dia bukan dipaksa lah. Dia lebih kurang jugalah kot. Apa idea untuk Nadira menyanyi dalam lagu Hanya Mimpi ni? Datang idea masa mula-mula tu kita orang dengar demo, dan lepas after dengar demo tu Abang Faizal kata lagu ni sesuai dinyanyikan macam berduet lah, sesuai nyanyi dua orang lah. Lepas tu jadi dia orang kata kita nak pilih siapa lagi nak nyanyi dengan Azmi ni. Lepas tu dia orang ni pun kata Nadira. Itulah puncanya. Azmi, you dah tak rasa macam terpinggir ke sebab Nadira dah dipilih untuk nyanyi dalam lagu ni? Sebab usually Azmi is the main vocalist kan? Suddenly kena nyanyi dengan Nadira. Tak juga, malah rasa lagi macam lagi akrab lah bila ada juga orang lain yang nak menyanyi kan. Jadi dapat juga rasa macam, kau ingat kau bagus sangat, orang lain boleh nyanyi. Merendah diri Azmi ya. Okay, what's next? Kau dah hasilkan 4 single kan? Lepas ni adakah showcase ke, concert ke? Kalau boleh kami nak lebih banyak lagi lagu, sebab macam sebelum ni Khalif Baskes dapat setahun satu lagu kan. Jadi target untuk tahun depan ni kita nak paling kurang pun 3 lagu kan dalam masa setahun. Okey, kalau macam sebelum ni kan Khalif Baskes banyak juga mendapatkan khidmat komposer lain untuk menghasilkan lagu korang kan. Adakah korang juga lepas ni nak cipta juga karya-karya korang yang tersendiri supaya lepas ni dah ready dah untuk showcase dan konsert kan? Kita dah pun rakamkan ada 1 lagu ciptaan pemain drum kita, Fendi. Memang lirik dan lagu ciptaan Fendi. Dan lagu juga mungkin dinyanyikan oleh seseorang yang bukan saya lah dalam Khalif Baskes. Bukan Nadira ke? Bukan Nadira. Nirwan? Fendi? Mungkin Hana kot.